Yeah. 15 minit. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua warga dewan yang dimuliakan. Terima kasih Datuk Seri Tuan Yang Dipertua. terlebih dahulu saya ingin merapat sembah serta menjunjung kasih ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang telah mencemar duli merasmikan mesyuarat penggal keempat Parlimen kan 14 pada 13 Mei 13 September lalu. Dua perkara penting yang telah dititahkan oleh Seri Paduka Baginda Tuanku yang perlu diselesaikan demi kemaslahatan rakyat dan negara. Berusaha bersama-sama membasmi mengurangkan epidemi Covid-19 serta memulihkan kembali ekonomi negara dan rakyat. Tuan yang dipertua, saya mulakan dahulu dengan alam sekitar, pertanian listari dan sumber asli. RUU Perhilitan dan RUU Perhutanan telah dirangka dan melalui prosesnya melebihi tiga tahun. Saya berharap dengan adanya persefahaman di antara kerajaan dengan pembangkang Pakatan Harapan dua hari yang lepas, ianya dapat dipermudahkan dan dipercepatkan. RUU ini dah masuk empat kerajaan. Barisan Nasional, Pakatan Harapan, Perikatan Nasional dan juga kerajaan yang terkini. Jabatan, agensi ataupun perhilitan perhutanan pusat sepatutnya diberi hak bersuara secara rasmi untuk membantah atau tidak menyokong aktiviti manusia di dalam hutan sama ada dalam industri pembalakan ataupun pelombongan. Ini secara tidak langsung akan menjamin habitat asal haiwan liar dan mengurangkan konflik haiwan liar dengan manusia. Sekarang ini Jabatan Perhilitan sudah seolah-olah menjadi seperti syarikat Korea yang mengambil haiwan dari satu lokasi dan dilepaskan kepada satu lokasi lain. Di kesempatan ini juga saya memohon kerajaan memasukkan spesies polinato dimasukkan dalam senarai habitat dilindungi. Kawasan habitat asal, kawasan makrotori, kawasan pembiakan juga dijadikan santuari haiwan liar kekal sepenuhnya. Mohon memohon juga kerajaan pusat melalui perhilitan, perhutanan, JPSN, JPS dan JMG alam sekitar membuat kajian setiap tahun peruntukan yang dikeluarkan untuk membaiki sungai, jambatan, jalan raya serta tanah runtuh yang disebabkan oleh bencana banjir, kepala air, pergerakan tanah yang diakibatkan secara tidak langsung oleh perubahan iklim yang aktiviti penambangan balak dan pelombongan. Satu kajian saintifik secara ilmiah perlu dibuat dengan perbandingan hasil-hasil cukai premium yang dikutip oleh negeri yang terlibat dengan pembalakan dan perlombongan. Perbandingan kos-kos ini penting bagi mengawal perubahan iklim, kos-kos membaik pulih infrastruktur dan juga bantuan-bantuan kepada mangsa. Saya ingin juga bertanya kepada kerajaan yang telah melantik juru perunding daripada Amerika Syarikat iaitu Boston Consultant Group untuk mereka dan mendraf arah tujuh negara dalam hal perubahan iklim dan Malaysia toward net zero. Tiadakah syarikat tempatan yang layak dan berapakah bayaran yang dibuat kepada syarikat ini? Memohon juga kerajaan membuat satu format panduan agar pengiraan pelepasan gas dalam metrik tan iaitu greenhouse gas ataupun gas rumah hijau. Gas rumah hijau ini bakal ditanggung oleh negara akibat kelulusan foreign direct investment ataupun FDI oleh kerajaan dari, dari bulan Mac 2020 sehingga kini. Apakah anggaran pengiraan pelepasan gas rumah hijau ini telah disertakan dalam rancangan net zero negara? Jika tidak, apakah pelan pemulihan yang telah atau dicadangkan untuk dilaksanakan? Justeru itu saya memohon kerajaan supaya melaksanakan skin bebas cukai kepada semua industri pembuat barangan eco-friendly untuk kegunaan tempatan dan juga kepada kilang-kilang yang mengamalkan konsep zero pollution, zero waste, minimum carbon footprint dalam pengendalian operasian harian. Tuan Yang Dipertua, saya ingin memasuk sedikit berkenaan dengan perlombongan yang berlaku baru-baru ini di Tasik Cini. Saya ingin mendapat penjelasan, penjelasan daripada pihak kerajaan ya, sama ada JMG pusat yang mengawal mengeluarkan lesen operasi perlombongan. Semasa lawatan saya sebagai Timbalan Menteri uh, pada ta uh, pada tahun pada 6 Mac 2019 Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri berkata hanya ada satu kawasan perlombongan biji besi berlesen beroperasi dan akan tamat lesennya pada Oktober 2019. Tetapi pada Jun 2021 kita dikejutkan oleh berita perlombongan meliputi 40.51 hektar. Tuan yang dipertua. Saya penuh yakin seluruh warga Dewan Yang Mulia ini mungkin mengikuti perkembangan apa yang berlaku pada bulan Julai 2021 di Parlimen Raub. Di mana selama kurang lebih tiga minggu sebanyak 15,000 pokok durian musangking yang berumur antara 15 hingga 18 tahun yang syarat dengan buah yang boleh dikutip hasilnya telah ditebang. Anggaran kegurugian kasar pendapatan tahunan kepada petani melebihi 20 juta setahun. Cukai pendapatan income tax mungkin boleh dikutip sekitar 24% hingga 28% daripada keuntungan ini. Negeri Pahang juga boleh mendapat hasil kutipan permit sementara dengan izin tapping right untuk 250 ekar ini. Dalam semakan saya, pada tahun 1948 sebelum merdeka, pejabat hutan ataupun yang dikenakan yang dikenali ketika itu Forest Negeri Pahang ketika itu telah mengeluarkan permit sewa untuk 700 ekar bagi menanam halia di kawasan Bukit Tinggi yang berstatus hutan simpan. Walau ianya berstatus tanaman kontan yang kini sudah melebihi 73 tahun, mungkin sudah generasi yang kedua dan yang ketiga. Tindakan kurang cerdik dan kurang bersamadun ini telah merugikan rakyat. Negara maupun negeri. Lebih-lebih lagi yang dilakukan semasa epidemik COVID-19 yang cukup menderitakan rakyat. Tuan yang dipertua, permintaan pelbagai durian negara China pada tahun 2010-2017 naik purata 75% setiap tahun dengan bermula ributan. Pada tahun 2017, ekspor pelbagai durian ke negara China berjumlah 330 ribu tan. Manakala permintaan 1% daripada penduduk negeri China adalah 350 ribu tan. Pada tahun 2018, permintaan naik dua kali ganda yakni 67% dari segi nilai tahunan. Uh, tahun 2018 nilainya 10 bilion RMB dalam dalam duit Cina ya. Justeru itu saya merayu campur tangan kerajaan pusat melalui jabatan agensi tertentu dapat membantu petani-petani sektor durian ini supaya boleh berdaya saing dan juga menyumbang hasil mereka. Durian juga boleh dijadikan salah satu tanaman alternatif untuk menggantikan kelapa sawit. Dengan Penjelasan. membantu pekebun kecil Petani kampung terdiri supaya durian kampung premium Musang King dapat dieksport ke luar negara walaupun berskala kecil. Dengan adanya hub sejuk beku durian, mereka dapat menyimpan stok, branding, proses produk hiliran dan meluaskan pasaran antarabangsa dengan standard food grade antarabangsa. Penjelasan sedikit drop. Baik baru. Sikit. Terima kasih. Saya minta, uh, terima kasih uh, Tuan Speaker. Saya minta penjelasan YB uh, Rao tentang tindakan uh, tadi YB uh, Rao cakap tentang tindakan ya yang uh, apa ni, oleh Jabatan Perhutanan Negeri Pahang. Saya nampak bahawa penyelesaian boleh mencari penyelesaian boleh mencari penyelesaian secara menang-menang, win-win. Dan uh, apa ni petani di apa ni diberi apa ni pemutihan ya. Lepas itu kerajaan negeri boleh mendapat uh, cukai tanah dan cukai income tax dan sebagainya. Ya, yeah. dan petani dibuat regulation yang lebih ketat supaya uh, in future tak ada uh, uh, land clearing anymore. Tetapi yang yang sudah land clearing itu uh, dibuat uh, membuat pemutihan dan buat uh, regulation yang ketat supaya uh, petani pun boleh cari makan. Kerajaan boleh dapat uh, peni cukai dan uh, boleh pelihara alam sekitar. Apa pandangan Wabi Rab? Terima kasih. Ya, terima kasih. Saya setuju apa yang dia katakan. Tolong masuk dalam ucapan saya. Kerajaan pusat boleh melabur membina kilang sejuk beku untuk petani-petani kecil supaya ia seragam dapat menjimat kawasan, tidak membazir pelaburan kerana kilang sejuk beku ini hanya digunakan dua kali musim setahun. Ianya tidak mengganggu permintaan setempat kerana banyak kilang sejuk beku diwujudkan. Dapat menjaga standard serta kualiti antarabangsa bagi industri kecil serta nama baik durian Malaysia. Secara tidak langsung ia dapat menjana ekonomi setempat menambah pendapatan pihak kerajaan negeri. Memperluaskan industri hiliran yang berasaskan durian seperti jus durian, biskut durian, tepung durian, kuih muih dan masakan. Seterusnya ia dapat juga menarik pelancong dari berbagai negara ia akan menjadi pemangking kepada hub sektor agrotourism. Dari sudut alam sekitar dapat mengekalkan hijauan, kehijauan, mencecah, mencegah hakisan dan dianggap salah satu pokok hutan yang boleh hidup beratus tahun dan juga kalau dibandingkan dengan kelapa sawit. Daripada segi biologi pula, ia dapat menstabilkan sistem penyeluapan di mana satu pokok yang berdiameter 30 inci dapat menjalankan proses penstabilan sistem alam sekitar semula jadi. Dengan menjedut air sekitar 100 hingga 150 liter air sehari, bayangkan jika ada berapa juta ekor pokok durian. Semasa hujan lebat melampau, pokok durian akan menjedut lebihan air daripada muka bumi dan disimpan dalam pokok. Selepas proses fotosintesis berlaku, lebihan air akan dikeluarkan melalui ruang udara di setiap daun. Maka ia akan menstabilkanlah ekosistem menjana wap air yang berkualiti di ruang udara. Tuan yang betul, saya ingin menyentuh sikit berkenaan dadah. Dalam sepanjang pandemik COVID ini, ke, kejadian membunuh diri naik mendadak. Sebanyak lebih daripada 1,708 kes kejadian sepanjang pandemik ini ataupun rata melibatkan semua lebih kehilangan nyawa setiap bulan. Sebab utama kejadian ini adalah disebabkan oleh depresi akibat terkurung lama, keuangan hilang punca pendapatan, perselisihan rumah tangga dan juga penyalahan guna dadah. Tarian sokongan Peko Sosial KKM, KPMKM dan NGO yang di pengasih yang memberi sokongan uh, Peko Sosial meningkat sebanyak lima kali ganda daripada biasa. Teras utama yang perlu diperbaiki adalah meminda akta dadah menembahaya 1952 dan 1983. Undang-undang lama ya. Perkara ini telah berulang kali diperkatakan namun tidak ada tindakan yang bawa kepada sebarang perubahan. Saya mencadangkan supaya diwujudkan satu komuniti khas bagi melihat serta memperhalusi perkara ini untuk dibawa ke, ke Dewan Yang Mulia ini. Selain itu, kita juga perlu mengurangkan bekalan dadah haram. Undang-undang kita sudah cukup keras. Namun, isu integriti rasuah telah menggagalkan isu bekalan dadah haram. Kita lihat pada dua tahun berturut-turut lepas tangkapan yang begitu besar yang telah termasuk anggota penguatkuasa juga terlibat. Kita perlu melihat kepada modal negara yang dapat mengawal perkara ini. Mereka menggunakan kaedah pendekatan kesihatan awam public health oleh kerana terbukti atau bahawa penagihan dadah adalah satu penyakit. Menurut WHO, penagihan adalah kronik dan penyakit yang berulang. Boleh tambah sikit masa lagi. Ada sikit. Satu, satu minit yang buat. <laughs> Cadangan saya adalah supaya kerajaan menyalurkan bantuan kepada mereka yang tampil secara sukarelawan dan menyalurkan sumbangan sewajarnya supaya dapat menjalankan rawatan serta pemulihan dadah NGO. Izinkan saya juga masuk untuk uh, ekonomi ya um, SMB uh, berkenaan dengan sumber tenaga boleh baru dengan izin renewable uh, energy. Polisi renewable energy perlu dirombak untuk bersaing dengan negara-negara ASEAN yang lain. Malaysia ketinggalan di belakang daripada negara-negara lain. Salah satu sektor agak perlahan ialah pelaksanaan kenderaan yang menggunakan kuasa elektrik di atas jalan raya terutama penggunaan basikal elektrik dan kereta EV dan bas. Ini sudah pun dibincangkan bertahun-tahun tetapi masih tiada polisi yang jelas untuk pelaksanaan yang segera. Kekurangan inisiatif kepada individu pemilik rumah untuk menggalakkan mereka memasang bumbung solar penggalakan seperti pengurangan cukai pendapatan supaya duit itu dapat digunakan bagi pemasangan bumbung solar akan membantu mempercepatkan pemilik rumah untuk memasang bumbung solar. Sebagai agensi SEDA, sepatutnya menyediakan cara-cara yang berkesan untuk menggalakkan pemasangan bumbung solar kepada pemilik-pemilik rumah penjanaan kuasa sendiri. Kita sepatutnya menyesuaikan penggunaan ruang bumbung bagi jumlah pemasangan solar setara dengan pembesaran pengembangan kita dalam skala, dalam skala sistem solar yang besar ini. Skala, skala solar yang besar 1000MW telah disandakan pada tahun lepas di bawah LSS4 oleh Suruhanjaya Tenaga tetapi jumlah kawasan untuk tujuan ini telah ditapis dan di, dikurangkan. Kerana ia bukanlah cadangan yang bernas. Ia akan menyebabkan lebih banyak masalah yang bawa kepada perubahan iklim. Dan perancangan pengurangan jejak karbon yang tidak baik. Yang berhormat lebih pada satu minit dah. Sikit lagi. Jutaan ekar tanah peladangan telah. Yang berhormat ramai nak bahas. Okey. Jadi, uh, saya kata itu saja saya menyokong uh, titah. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Yang berhormat pun.